Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan Kabinet Kerajaan Perpaduan pimpinannya kekal bersih daripada rasuah. Selepas 7 bulan mentadbir negara, sehingga kini katanya tiada sebarang projek diperoleh mana-mana menteri. Ini kerana arahannya jelas, sekiranya terbabit salah guna kuasa, mereka berdepan tindakan dan perlu berundur daripada jawatan. 7 bulan tak ada satu projek yang disangkau oleh Menteri Kewangan atau Menteri dan saya beritahu, kalau berlaku, saya tak kira dari parti mana, saya tidak ada pilihan, tapi minta dia undur kepada kerajaan dan tindakan. Datuk Seri Anwar berucap pada majlis sambutan Jubli Intan Sekolah Menengah Agama SMA Nadahah Hasanah Meleleh Kot Diang di Jitra. Menurut Perdana Menteri, beliau memimpin sebuah kerajaan yang membawa perubahan yang sebaik mungkin. Antara usaha paling penting, ujarnya, termasuk menghentikan sebarang amalan menggunakan wang rakyat untuk memperkayakan pemimpin. Malah kerajaan pimpinan juga sedia ditegur dan dikritik secara berhemah. Justru beliau menyeru semua pihak bekerja sebagai satu pasukan untuk membawa perubahan lebih baik dalam negara.